Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Saya Sahih Samsudin. Berita wilayah 17 Mac membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Lintas langsung dari Sarawak, Sabah dan Pahang turut mengisi laporan petang ini. Terus setia sejam bersama kami. Selaras pengumuman kerajaan berkait fasa peralihan endemik bermula 1 April, semua masjid dan surau di wilayah persekutuan dibenarkan untuk solat berjemaah tanpa penjarakan fizikal. Menurut pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi, Datuk Ajib Ismail, ia juga merangkumi ibadah solat sunat terawih pada bulan Ramadan serta kiamulai. Kehadiran dibenarkan tanpa had umur kepada yang telah menerima vaksin namun jemaah digalakkan untuk membawa sejadah sendiri dan mengikuti SOP Kementerian Kesihatan KKM. Majlis berbuka puasa, moreh dan sahur juga dibenarkan namun penyediaan makanan berbungkus digalakkan. Aktiviti Tadarus Al-Quran di masjid dan surau boleh dilaksanakan pada waktu yang bersesuaian dalam kumpulan kecil. Datuk Muhammad Haji berharap lebih ramai jemaah dapat mengimarahkan masjid dan surau apabila kebenaran baru ini dikuatkuasakan. Singkatan, nama Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia kini dikenali sebagai KKOM dan bukan lagi KKMM. Perkara berkenaan diumumkan menterinya Tan Sri Anwar Musa ketika memulakan sesi penggulungan perbahasaan titah diraja di Dewan Rakyat. Saya harap selepas ini dirujuk sebagai K-KOM bukan lagi KKMM. Mulai hari ini K-KOM dan menterinya dirujuk sebagai Menkom, M K O M N, Menteri Komunikasi dan Multimedia dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Permohonan pakej peranti siswa keluarga Malaysia khusus untuk pelajar Institut Pengajian Tinggi IPT daripada golongan B40 akan dibuka bermula pertengahan April ini. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata 400,000 pelajar seluruh negara dijangka mendapat manfaat daripada program berkenaan. Mereka terdiri daripada pelajar IPT awam dan swasta, kolej komuniti dan kolej bawah Kementerian Pengajian Tinggi. terutama daripada golongan yang miskin dan juga di bawah kumpulan B40 yang pendapatan ibu bapanya tidak melebihi 4850 ringgit sebulan boleh memohon untuk mendapatkan peranti-peranti yang boleh mereka gunakan semasa mereka belajar. Ini termasuk pelajar-pelajar yang baru mendapat tempat di universiti nanti. Apabila mereka telah mendapat tempat, mereka juga boleh mula memohon bermula pada, pada bulan April ini dan pada bulan Jun roll out program perantis ataupun perantis siswa kepada pelajar-pelajar miskin. Pakej peranti siswa keluarga Malaysia diumumkan dalam pembentangan bajet 2022 sejajar hasrat kerajaan memastikan rakyat terutamanya pelajar IPT mempunyai peranti dan akses internet pada kos yang berpatutan. Ia bagi membantu pelajar IPT menjalankan aktiviti pembelajaran dalam talian melayari internet untuk tujuan penyelidikan dan komunikasi. Kelantan antara negeri yang mendapat manfaat besar bawah inisiatif Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Sehingga suku keempat 2021, liputan 4G di negeri itu telah mencapai 95.18% populasi. Laporan wartawan Amirul Hafiz Rosli. Pengarah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC Kelantan, Abdul Mubin Muhammad Zain berkata, bagi jendela fasa pertama, kerajaan membina 91 buah menara baru menaik taraf 1,377 stesen pemancar dan 54,700 fiber optik ke setiap premis di seluruh negeri ini. Untuk projek menara baru di bawah jendela fasa 1, sejumlah 91 menara baru akan dibina. Daripada jumlah tersebut, 43 menara telah berjaya disiapkan pada sehingga kini. So, bakinya akan disiapkan sehingga uh, penghujung tahun ini. MCMC memberi komitmen penuh dalam mewujudkan kesaling hubungan digital lebih berkualiti bagi kesejahteraan pengguna dan perkembangan ekonomi di Kelantan. Ia bagi mencapai sasaran 96.9% populasi penduduk yang akan mendapat liputan 4G pada hujung tahun ini seperti yang disasarkan di seluruh negara. Menerusi jendela, masyarakat di Kelantan mendapat manfaat lebih tidak kira di kawasan bandar, luar bandar atau kawasan pendalaman. Mengulas berkenaan jendela maps iaitu portal untuk rakyat, Beliau berkata inisiatif dilancarkan bagi membolehkan orang ramai memeriksa liputan talian syarikat telekomunikasi di sesuatu kawasan. Ia juga berperanan sebagai tempat menerima aduan. Banyak dapat membantulah orang ramai untuk menyemak status-status perkhidmatan liputan 4G dan juga di samping itu ada juga maklumat-maklumat tambah lain, tambahan lain seperti lokasi pedi. Di lokasi, setiap lokasi pedi di negeri Kelantan dan juga di seluruh negara lah. Dalam pari itu tinjau RTM bersama MCMC ke beberapa jajahan mendapati rata-rata pengguna berpuas hati dan berterima kasih kepada MCMC dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia kerana menaik taraf jalur lebar di kawasan mereka. Alhamdulillah lah dengan kerja kita lah ni buat upgrade ke lagi Allah line kita daripada 3G kepada 4G ni, perniagaan saya lah ni boleh berkembang lah. Maknanya daripada dulu kita nak guna, nak buat nego ke apa-apa, lain seluruh semua so kan. Masa dulu, lah ni ni Alhamdulillah laju. Sebelum ni aa, kurang memuaskan lah. Tapi selepas tu, okey. semua lain apa ni yang saya main dalam handphone ni semua okey, clear. Jadi uh, sangat memuaskanlah. Kemudahan pembangunan liputan 4G ini juga diguna sepenuhnya oleh pelajar di kawasan luar bandar. Mereka dapat belajar dengan cekap melalui pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Daripada penambahbaikan internet ni, saya um, mudah untuk uh, menghadiri kelas online, menghadiri kelas Google Meet dan menjawab kuis-kuis yang diberikan oleh cikgu-cikgu. Jadi rasa puas hati sebab lain ke homolet tambah baik. Lepas tu pelajaran pun dapat start uh, ikut sama. Kerja pun hantar cepat. Di sekolah sama. Dapat download pun cepat gambar file nota di sekolah. Selain memberi manfaat kepada peniaga dalam talian, ia juga memberi manfaat kepada pelajar khususnya dalam uh, PDPR. Laporan Amirul Hafiz Rosli, Berita RTM. Calon-calon ahli majlis mesyuarat Kerajaan Negeri Johor yang bakal dilantik perlu membuat pengisytiharan harta. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bertitah semakan latar belakang yang menyeluruh dengan polis serta suruhanjaya pencegahan rasuah Malaysia juga perlu dilakukan. Kelayakan akademik setiap calon perlu disemak dengan teliti kesayahannya. Manakala mana-mana exco yang tidak mampu melaksanakan tugas pada masa akan datang perlu segera ditukar oleh Menteri Besar. Sultan Ibrahim juga sentiasa mengutamakan nasib rakyat. Dengan itu, wakil rakyat yang sudah dipilih perlu melaksana tanggungjawab berhikmat kepada rakyat. Baginda turut bertitah supaya Menteri Besar fokus pada tugas dan tanggungjawab kepada negeri serta rakyat dan tidak termakan budi. Di peringkat awal, Baginda bertitah supaya Datuk On Hafiz Ghazi bekerjasama dengan bekas Menteri Besar Datuk Seri Hasni Muhammad untuk mendapatkan pandangan atau nasihat. Susulan pengumuman Perdana Menteri membenarkan pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP membuat pengeluaran khas sebanyak RM10,000. Warga Pulau Pinang yang ditemui menzahirkan berterima kasih kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang prihatin akan keperluan rakyat. Mereka menyifatkannya sesuatu perkabaran yang baik. mengucapkan ribuan terima kasih kepada Perdana Menteri apabila mengumumkan semalam pengeluaran wang KWSP sebanyak 10K. Ianya dapat membantu daripada segi bebanan rakyat yang selama ini ditanggung semenjak pandemik COVID ini. Bagi saya, bila dah dapat duit ini, bolehlah menampung apa yang kesusuhan rakyat yang dialami ini, boleh kita pakai lah duit itu. Jadi bagi saya sebagai seorang penyaga, kita rasa terkesan dengan pandemik ini. Jadi dengan duit yang dipakai ini, bolehlah kita tampung. Saya gembira lah, sepas PM umumkan boleh keluarkan wang EPF sebab sedikit sebanyak dapat membantu rakyat untuk meringankan beban rakyat yang terjejas semasa COVID-19 berasa syukur dan gembira kerana pengumuman tersebut dinanti-nantikan oleh rakyat Malaysia kerana ia dapat menampung perbelanjaan harian tidak mengetahui larangan merokok di premis makanan masih dikuatkuasakan itu antara alasan segelintir perokok yang dikompound atas kesalahan tersebut dalam operasi yang dijalankan Jabatan Kesihatan Negeri JKN Perak di daerah Kinta pada 15 hingga 17 Mac lalu. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Dr. Ding Le Ming berkata, 195 notis dengan nilai kompaun RM49,750 dikeluarkan bawah Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004. Ini semua adalah langkah-langkah Kementerian Kesihatan untuk membantu masyarakat secara amnya untuk bertanggungjawab untuk kesihatan sendiri dan juga kesihatan orang sekitar kita. So untuk yang merokok itu, kalau anda tidak dapat berhenti merokok, bukanlah hak anda untuk merokok di tempat uh, di restoran. Uh, yang secondary smoke itu is given to other people. Yang secondary smoke itu pun bahaya. Kita semua tahu. Beliau berkata demikian di Ipoh, jelasnya penguatkuasaan pematuhan larangan merokok di premis makanan akan terus dijalankan secara berterusan. Pada masa sama, beliau mengingatkan pemilik premis untuk bersikap tegas terhadap individu yang dikesan merokok dalam premis makanan. Lebih banyak pili bomba akan ditambah di kawasan penempatan Bukit Malut, Langkawi, Kedah, ia bagi memudahkan akses sumber bekalan air jika berlaku kebakaran di kawasan berkenaan mengulas kejadian kebakaran yang membabitkan 17 buah rumah di situ. Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Kedah, Saini Saidun memaklumkan ia antara pra-perancangan kebakaran pihaknya di penempatan setinggan yang padat itu. Dan kami juga dah buat perancang, perancang kebakaran. Lah. Jadi kalau berlaku apa-apa insiden, kita dah bersedia. Kebetulan pula semalam sehari sebelum tu, dia punya ketua balai baru persiaran Putra telah mengadakan lawatan. Dia buat tinjauan kawasan di situ, kajian kawasan memudahkanlah untuk dia respon tu. Tiada kemalangan jiwa dan kecederaan dilaporkan. Punca kejadian masih disiasat. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada majlis penyerahan sijil penghargaan Hero Bomber kepada Muhammad Anwar Ahmad, pengantin yang menyelamatkan seorang kanak-kanak kurang upaya di Sungai Anak Bukit Alusta baru-baru ini. Tindakan beraninya terjun menyelamatkan kanak-kanak terbabit, tular di media sosial dan mendapat pujian warganet. Better Brighter Anjung Kasih Yayasan Kebajikan Negara YKN Hospital Raja Perempuan Zainab 2 HRPZ2 Kota Baru Kelantan dijangka mula beroperasi Disember depan. Anjung Kasih YKN yang ke-17 itu mendapat tajaan korporat Tenaga Nasional Berhad TNB berjumlah 1.5 juta ringgit. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rina Harun berharap setiap negeri mempunyai anjung kasih seperti ini yang mampu meringankan beban golongan tidak berkemampuan untuk menginap sementara mengiringi pesakit di hospital dan kita mengharapkan agar setiap negeri ada mempunyai Anjung Kasih. Setakat ini negeri Terengganu yang uh, belum ada lagi. Tak ada juga permintaan-permintaan ya daripada uh, pihak hospital untuk uh, mengadakan uh, projek Anjung Kasih ini kerana ianya membantu ya terutama kepada uh, golongan mereka yang kurang berkemampuan untuk menempatkan uh, keluarga uh, saudara mara ya yang mengiringi pesakit ya supaya mereka dapat menginap di sini uh, secara percuma. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena majlis penyerahan tajaan TNB kepada YKN di Kota Baru. Mengulas lanjut, beliau berkata anjung kasih ini dapat menyediakan 84 katil pada satu-satu masa. Setakat ini lebih 80,000 waris pesakit telah mendapat manfaat daripada 16 anjung kasih YKN yang beroperasi di Hospital Kerajaan seluruh negara. Baik untuk perkembangan berita dari Pahang kita langsung ke studio berita RTM di Kuantan bersama Rosie Hanis Abdul Rahman. Rosie teruskan dengan laporannya. Felda Jangka 24 menduduki tempat pertama tanah rancangan Felda yang paling banyak menyumbang untuk wakaf Felda daripada sejumlah 37 buah Felda di kawasan wilayah rm 16500 ringgit wakaf dana Felda telah terkumpul setakat ini melibatkan sumbangan daripada pelbagai badan kebajikan, koperasi dan pertubuhan di Felda berkenaan. Antaranya Masjid Felda Jangka 24, Tabung Khairat Kematian dan Tabung Pendidikan Felda Jangka 24. Tua peneroka Felda jangka 24 Razak Daud menyasarkan peneroka Felda berkenaan dapat menyumbang RM100,000 tahun ini bagi menyokong pembentukan modal perniagaan baharu, menyuburkan kebajikan dan sumbangan kepada komuniti serta mengukuhkan kelestarian tarian Felda. Ini. Dan hari ini Alhamdulillah seratanya uh, sudah faham akan uh, uh, berapa-apa penting yang berwakaf untuk mendapat keberkatan. Jadi hari ini kita dah diberi pandangan oleh pihak pengurusan FEDA tentang apa manfaatnya berwakaf di FEDA Jogopak ini. Nampaknya disambut baik oleh oleh pihak warga FEDA Jogopak. Dalam pada itu, pengurusi Gerakan Persatuan Wanita GPW Felda Jengke 24, Safra Mahat berkata, GPW sendiri telah menyumbangkan dana wakaf sebanyak rm ringgit. Beliau yakin sekiranya semua ahli keluarga peneraka mempunyai kesedaran konsep wakaf dalam Islam, ia mampu menyasarkan jumlah sumbangan yang lebih besar, malah boleh membantu pelbagai aktiviti kebajikan, sosial dan ekonomi dalam kalangan penduduk Felda dalam jangka panjang. Kita selalu mendengar daripada cermah-cermah, ya, benda Mendani bukan setakat hari ini saja manfaat yang kita akan dapat. InsyaAllah benda ini ber akan berkekalan lah sehingga kita dah tiada lagi-lagi sehingga ke akhirat nanti insyaAllah. Dan kita akan waruakan kepada anak-anak, kepada generasi kedua dan seluruh keluarga kita sendirilah. 12 November tahun lalu Perdana Menteri telah melancarkan Wakaf Felda ia selari dengan hasrat Felda untuk menguruskan aset bernilai 500 juta ringgit menerusi Wakaf Felda menjelang tahun 2030. Masalah bekalan air yang dialami penduduk Felda Sungai Retang di Jerantut selama 20 tahun dijangka dapat diselesaikan September tahun hadapan. Ia berikutan pelaksanaan projek menaik taraf loji rawatan air dan pembinaan tangki simpanan bernilai RM10.6 juta ringgit daripada Felda dan pengurusan air Paham Berhad Pai. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Felda Koperasi Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Datuk Nasiringah berkata, Felda telah meluluskan peruntukan 7.6 juta ringgit bagi membina tangki air baharu. Sementara sebanyak 3 juta ringgit diperuntukkan paip untuk naik taraf loji rawatan air LRA seberang Tembeling dengan lawatan di bulan 10 tahun lepas. CEO sama Pandio sama saya baik telah membutuhkan lebih kurang 3 juta. Telah membutuhkan peruntukan sebanyak 3 juta untuk menaikkan taraf loji air uh, sebuah temeling asisia untuk air sampah ke Fedah Sungai Retan yang terganggu selama ini 20 tahun. Beliau memaklumkannya selepas program tanggungjawab sosial korporat CSR Kerajaan Negeri Pahang dengan kerjasama PAIP di Felda, Sungai Retang. Projek PAIP dijadual siap November ini, sementara projek Felda yang bermula bulan ini dijangka selesai pada tempoh 18 bulan. Anak seorang pemandu lori menjadi penerima anugerah pelajaran di Raja Pingat Jaya Cemerlang dalam Majlis Convocation Universiti Malaysia Pahang UMP kali ke-15 yang berlangsung selama 4 hari bermula hari ini. Ashwini Murugan 25 tahun mengakui iltizam tinggi demi menggenggam segulung ijazah tanpa perlu membuat pembayaran balik pinjaman menjadi pemangkin semangat untuk beliau percaya. anak sulung daripada lima beradik ini tidak menyangka akan menerima anugerah terbabit. Saya memang daripada keluarga sederhana, so saya punya impian tu. Once I complete my study, I don't want to pay my loan, so I can pay to my parents lah instead of paying that loan. So I kena dapat first class degree, so PT yang I ambil tu boleh uh, boleh tak perlu uh, bayar balik. So I study hard not like very hard but I study smart to get that first class degree. So Beliau berjaya menamatkan pengajian ijazah sarjana muda kelas pertama dalam jurusan teknologi kejuruteraan Farmasi farmasiutika. Sementara itu, penerima anugerah emas Universiti Tuan Wen Fung berpendapat setiap pelajar perlu bijak membahagikan masa masa saya saya kena sangat fleksibel bukan dari segi time management tapi masa itu memang tidak cukup tapi masa saya 24 jam sehari sama dengan semua orang masa dia 24 jam sehari jadi kadang-kadang ada kena mengobankan sedikit masa yang anda tidur itulah jadi ada je hari yang saya tidur 4 jam 5 jam jadi tidur pukul 2 3 pagi bangun 8 7 8 pagi and then sambung jadi you have to sacrifice a little bit. Sementara itu, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Prof. Dr. Muhammad Roslin Hainin berkata, seramai 3,556 pelajar sesi 2020 bakal menerima ijazah dan diploma masing-masing. Daripada jumlah itu, 234 pelajar merupakan graduan Dr. Falsafah dan Sarjana, 2,364 graduan Sarjana Muda dan Diploma serta 958 graduan UMP Advance. Dari jumlah tersebut, seramai 20 orang graduan menerima dua ijazah dalam program dual degree. Dual degree iaitu program dua ijazah UMP bersama uh, Hasula iaitu hasil kerjasama UMP dengan Karlsruhe University of Applied Science HKA Jerman yang kini memasuki tahun ke-12 dah 12 tahun dah program dua ijazah ni dijalankan dengan memfokuskan bidang kejuruteraan otomotif dan kejuruteraan mekatronik Beliau berkata demikian dalam sidang media khas sempena Majlis Convocation Universiti Malaysia Pahang kali ke-15 di Kuantan. Setakat ini, UMP telah melahirkan 33,573 graduan pelbagai bidang dengan keboleh pasaran melepasi 96% mendapat pekerjaan. Laporan tadi mengakhiri berita setempat dari negeri Pahang. Kita kembali ke angkasa peri untuk berita seterusnya. Terima kasih Rozi Hanis untuk perkembangan dari Pahang. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, MAIK, bercadang menggantikan sistem fertigasi atas tanah dengan teknologi fertigasi gantung bagi mengelak tanaman terkena banjir. Ia susulan kerugian tanaman cili lebih rm ringgit yang dialami peserta asnaf projek agroekonomi desa Alam Shah, Pasir Putih, Kelantan akibat banjir baru-baru ini. Wartawan Nur Alia Ramli ada laporannya. Penyelia projek tersebut Wan Isamuddin Wan Osman berkata, pada bulan Februari sahaja, peserta ladang kontrak penanaman cili kulai itu berdepan dua kali kerugian akibat musibah banjir. Katanya dengan perubahan teknik penanaman kepada fertigasi gantung, pihaknya yakin ia mampu mengurangkan kos kerugian yang dialami peserta jika berlaku banjir pada masa akan datang. Menurut beliau, cadangan tersebut telah dikemukakan kepada pihak pengurusan dan berharap sistem tersebut dapat dilaksanakan musim depan setelah diluluskan. Cadangan untuk masa hadapan daripada Pihak MAI sendiri akan mengubah sistem kita kepada sistem fertigasi gantunglah bagi mengelakkan banjir yang melimpa untuk fertigasi gantung ini sebab sistem yang sedia ada pun kita dah ada dah. Jadi kita perlu menambah struktur untuk gantung dia tu dan daripada anggaran yang kita buat tu lebih kurang 200 ribu. Sebelum ini pihak MAI telah membina saliran longkang U sepanjang 500 meter bagi mengelakkan berlaku takungan air di ladang tersebut apabila hujan lebat berterusan. Namun, ia tidak mampu mengalirkan air ke sungai dengan cepat. Sekiranya berlaku banjir tahap merah di daerah itu khususnya di Desa Alam Shah. Sementara itu, tinjauan mendapati para peserta berpendapat teknologi tersebut mampu menyelamatkan tanaman mereka. Ha, jadi kalau pihak Maik ni cadangnya dia tu memang molek sekali lah. Ya. Ha, sebabnya sebabnya petigal sigata ni mana-mana dalam sawah pun kita boleh buat. Ha, cuma kalau macam kita sendiri ni orang kapur ni memang tak mampu. Sebab kita mari sini pun sebagai asnah. Cadangnya tu sangat bagus lah. Orang oh, bagi pihak-pihak kita sini memang sangat bagus lah. Oh, memang betul lah. Tak sapa lah. Pasal dia tinggi. Benda tu tinggi. Jadi ya ikut bawah ini tak sapa. Cadangnya tu rasa macam ni pun dah okey lah sekarang musim tak menentu Air pun kuat naik habis semua. Ah, oh, tanam mahu habis. Projek Agroekonomi Asnaf Fakir Miskin Desa Alam Shah merupakan inisiatif Lembaga Zakat Selangor LZS dan Maik bagi memberi peluang kepada golongan tersebut mengubah nasib hidup dengan mengikuti bidang pertanian cili kulai. Selain cili, 20 peserta terlibat turut meraih pendapatan melalui tanaman selingan seperti terung, bendi dan jagung. Nur Alia Ramli, RTM. Baik, sebelum ke Sarawak, kita dapatkan dahulu makluman cuaca semasa daripada Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Atika Marziah Mukhtar. Silakan Atika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Paparan imej syarta angin semasa menunjukkan terdapat kawasan penumpuan angin melibatkan bahagian pantai barat Semenanjung, pedalaman negeri Sarawak serta melibatkan bahagian pedalaman negeri Sabah yang secara amnya boleh memberikan potensi pembentukan awan konvektif di sekitar kawasan yang tersebut. Selain itu, dijangkakan kelajuan angin melibatkan kawasan perairan Phuket dan juga Selat Melaka Utara ini dijangka boleh meningkat menjelang 19 Mac nanti. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama dan juga kedua seperti yang telah ditandakan dengan warna kuning dan juga jingga ini melibatkan kawasan perairan Selat Melaka Utara dan juga Phuket bermula 19 sehingga 22 Mac nanti. Dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa, keadaan perairan ini adalah berbahaya untuk semua aktiviti perairan dan juga perkapalan termasuklah bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Baiklah merujuk pada paparan imej kemeradar yang terkini pula, diperhatikan keadaan hujan lebat berserta berpetir dan berlaku di kebanyakan negeri di Semenanjung Malaysia. Lebih tertumpu melibatkan bahagian utara dan juga selatan semenanjung dengan jangkaan keadaan hujan lebat melibatkan kawasan yang tersebut akan meningkat intensitinya sebelum ianya bergerak ke arah baratan dan beransur reda menjelang malam nanti bagi negeri Sabah dan juga Sarawak pula diperhatikan keadaan cuaca lembap ketika ini lebih tertumpu melibatkan bahagian tengah dan juga utara negeri Sarawak juga melibatkan hampir kesemua bahagian di negeri Sabah. Perlu diingatkan dalam tempoh peralihan monsun ini kejadian ribut petir boleh datang bersama keadaan hujan lebat dan juga angin kencang yang boleh meningkatkan potensi keadaan banjir kilat tanah runtuh dan juga kerosakan pada struktur yang tidak kukuh. Oleh itu, orang awam dinasihatkan untuk sentiasa berwaspada dan juga lebih peka dengan sebarang amaran debu petir yang dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca yang lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. ke Sarawak, bumi kenyalang, keluarga Malaysia di negeri itu menyambut baik pengumuman kerajaan mengenai kebenaran pengeluaran khas kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebanyak RM10,000. Perinciannya bersama Buma Wain. Silakan Buma. Baik, terima kasih Sahi. Keputusan kerajaan membenarkan pengeluaran khas kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebanyak RM10,000 disambut baik oleh keluarga Malaysia di Sarawak. Hasil tinjauan RTM di sekitar Kucing, rata-rata yang ditemui amat bersyukur dengan keputusan kerajaan itu. Pengumuman pengeluaran khas tersebut oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam diyakini sebagai satu tindakan wajar kerajaan untuk membantu dalam mengurangkan beban rakyat yang masih terkesan akibat COVID-19. Mengurangkan kadar beban kami lah dengan senang untuk membelanja lah. Buat masa itu kan susah kita bagi lagi pun pun dah sedar kerja dapat jangan bantu kita. Pengeluaran khas itu juga turut memberi manfaat buat golongan peniaga yang pernah membuat caruman namun terkesan teruk akibat penularan COVID-19 khususnya dalam tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sebelum ini. Untuk pengeluaran 10K ya, untuk ya keperluan Kemudian kita ada yang pakai meniaga apa semua. Sangat membantu. Sangat membantu. Pertama sekali kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Perdana Menteri kita kerana meluluskan untuk kita semua mengeluarkan KWSP sebanyak 10K. Di samping itu kita boleh menggunakan duit itu untuk keperluan ketika COVID ini. Penganjuran Pesta Benak di Bandar Simanggang tahun ini tertakluk kepada situasi semasa kes COVID-19 serta keputusan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak. Timbalan Menteri Pembangunan Bakat yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simanggang, Datuk Francis Hardin Holis menegaskan kesejahteraan masyarakat dan kepentingan kesihatan awam masih lagi keutamaan kerajaan sebelum membuat sebarang keputusan berkaitan penganjuran aktiviti yang melibatkan kehadiran ramai pengunjung. Bertentang pasal benar, we are still monitor the the activity of um, SDMC. Kalau SDMC allow us we will proceed. But at the moment we have not fixed the the tarikh because we depend on SDMC. Walau bagaimanapun sekiranya penganjuran festival dibenarkan oleh JPBN tahun ini, Datuk Francis membayangkan pesta benak berkemungkinan akan diadakan antara Ogos hingga Oktober. Tambah beliau pesta benak salah satu aktiviti yang dilihat penting untuk mengangkat sektor pelancongan dan ekonomi di Bandar Simanggang. Kali terakhir ia diadakan pada Oktober 2019 sebelum penularan COVID-19. Projek pembinaan tebingan batang Lupar yang akan siap sepenuhnya pada Jun ini akan menyediakan kemudahan yang lebih selesa bagi penganjuran pesta benar. Datuk Francis ditemui semasa penyerahan tujuh unit kios perniagaan kepada Majlis Daerah Sri Aman di Bandar Simanggang Sri Aman. Kios berkenaan yang ditempatkan di Jalan Kelab akan ditawarkan kepada golongan belia tempatan dengan tujuan menyediakan ruang kepada mereka untuk berniaga. Universiti Kertin Malaysia dan Business Event Sarawak Best Sarawak menandatangani Memorandum Persefahaman MOU semalam untuk menubuhkan jurnal antarabangsa acara perniagaan dan legasi. Pada masa yang sama, Universiti Teknologi Mara UITM Sarawak dan Persatuan Penyelidik Sarawak turut menandatangani MOU itu sebagai rakan strategik dalam mengembangkan capaian dan kewujudan jurnal menerusi pelbagai jaringan profesional. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu dengan temeterainya MOU ini, Sarawak menjadi yang pertama dalam penerbitan penyelidikan di Asia Tenggara memberi tumpuan kepada acara perniagaan termasuk yang pertama di dunia khusus untuk acara perniagaan dan legasi. Beliau berkata demikian ketika hadir menyaksikan majlis menandatangani MOU tersebut di Universiti Kertin Malaysia di Miri. Ujarnya lagi, jurnal ini akan menjadi sumber yang lebih mudah untuk pelajar industri, pengamal, penyelidik dan pengubal dasar untuk memahami hubungan antara penganjuran acara perniagaan selain mengaitkannya dengan aktiviti ekonomi, keusahawanan, hospitality, pengurusan, pemasaran dan pelancongan. Katanya setakat ini seramai 44 ahli daripada 15 negara yang akan berkongsi sumber mereka dalam penghasilan jurnal. Penahanan reman pasangan penjaga kanak-kanak Eric Chang Wei Ji dilanjutkan sehingga 24 Mac ini. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Ashmon Bajah berkata, lanjutan tahanan reman itu bagi melengkapkan siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Pasangan penjaga tersebut ditangkap dan ditahan reman pada 11 Mac lalu hingga semalam. Pada 7 Mac lalu, Eric Chang dilaporkan hilang di kediamannya di Jalan Daya Bintawak Kucing kira-kira pukul 9 pagi. Susulan laporan itu, polis membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 31 Kurungan 1 Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001 sebelum ditukar kepada Seksyen 302 Kanun Keseksaan berdasarkan perkembangan terbaharu siasatan yang dibuat mangsa dipercayai dibunuh sebelum dibuang di kawasan sungai Muara Tebas. Operasi mencari dan menyelamat yang memasuki hari kelima hari ini bagaimanapun masih belum menemukan sebarang petunjuk. Pencarian wanita hilang di baham buaya di Sungai Telong Suai Niah dekat Miri kira-kira pukul 12.30 hari semalam masih belum ditemukan. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Zon 6 Miri, Lau Po Kiong ketika dihubungi RTM mengesahkan kejadian terbabit. Mangsa Demit Cagai, 43 tahun dilaporkan di baham buaya ketika bersama ibu dan bapanya semasa pergi menangkap ikan di sungai tersebut. Tindakan pasukan bomba setelah size up dilakukan, pasukan keluaran operasi bertindak menjalankan operasi pencarian menggunakan sebuah bot bomba dan juga mendapat bantuan orang kampung. Klinik pakar pediatrik di pintu E bangunan Klinik Pakar Hospital Umum Sarawak HUS telah berpindah ke bangunan Cozy Square. Kenyataan media HUS memaklumkan bangunan Cozy Square adalah terletak bersebelahan dengan bangunan HUS. Klinik pakar pediatrik di bangunan Cozy Square akan mula beroperasi esok. Klinik tersebut dibuka bermula pukul 8 pagi hingga 12.30 tengah hari dan pukul 2 petang hingga 5 petang setiap hari Isnin hingga Hames. Pada Jumaat, klinik akan beroperasi pada pukul 8 pagi hingga 11.30 pagi dan dari pukul 2 petang hingga 5 petang. Maklumat lanjut boleh didapati menerusi talian 082-276-536 sambungan 1380 untuk kaunter pertanyaan. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Salam keluarga Malaysia. Kita kembali bersama Zahi di Angkasa Puri. Silakan Zahi. Terima kasih Buma untuk perkembangan dari Sarawak Fokus dari Sabah petang ini, semua pihak diajak membuat persediaan khusus untuk pembukaan semula sempadan negara bermula 1 April depan. Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu ada perinciannya. Teruskan Rita. Baik Sahih, semua pihak perlu membuat persediaan sebaiknya dalam menghadapi pembukaan semula sempadan negara menjelang 1 April ini. Persediaan yang baharu ini mestilah mematuhi prosedur operasi standar SOP selain memenuhi kehendak pelancong. Presiden Dewan Usahawan Melayu Sabah, Datu Awang Butama Mahmun berkata, pembukaan semula sempadan negara adalah satu keputusan wajar setelah penilaian semua aspek bakal merancakkan semula sektor ekonomi negara dan wilayah Sabah menerusi sektor pelancongan. Rakyat khususnya peniaga akan dapat mengadakan aktiviti-aktiviti perniagaan limpahan daripada sektor pelancongan ini dan ini tentunya akan dapat mengembalikan lagi uh, ekonomi negeri Sabah dan negara uh, lebih uh, dinamik lagi menjelaskan di Kota Kinabalu, Datuk Awang Buhtama menambah tempoh dua tahun berdepan pandemik COVID-19 sememangnya amat sukar bagi pemain industri pelancongan di negeri ini kerana kehilangan sumber pendapatan. Beliau turut mengingatkan pemain industri pelancongan tempatan agar menyiapkan kelengkapan masing-masing khususnya dalam menghadapi kehadiran pelancong namun pada masa yang sama menghindari ancaman COVID-19. Beliau juga mengalu-alukan pandangan dan cadangan dari kepada ahli perniagaan di negeri ini dalam menghadapi kesan terhadap aktiviti ekonomi berikutan perang yang berlaku antara Rusia dan Ukraine. Ibu bapa di daerah Putatan diseru mendaftar anak-anak mereka dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids kerana kadar peratusan pemberian vaksin dalam kalangan kanak-kanak masih pada tahap rendah iaitu 23.5%. Peratusan itu belum mencapai sasaran 50% pemberian vaksin untuk kanak-kanak menjelang pembukaan sekolah rendah minggu depan. Kalau kita lihat daripada perkembangan semasa, jangkitan virus COVID-19 terhadap kanak-kanak juga dalam keadaan yang agak meningkat kepada mereka yang tidak bervaksin. Jadi itulah menjelang pembukaan sekolahan nanti kita minta agak ramai kanak-kanak sudah mendapat vaksin dan ini akan tentunya dapat membantu untuk mengawal penularan jangkitan COVID-19 terhadap kanak-kanak. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM ketika membuat lawatan dalam program outreach di pusat pemberian vaksin PPV di Dewan Kampung Muhibah Putatan. Untuk jaga keselamatan lah, sebab, uh, untuk zaman pandemik sekarang kan. <laughs> Jadi kalau sudah habis vaksin, imun badan naik kan. Supaya tiada penyakit masuk dalam badan kita. Bila vaksin untuk kami keselamatan diri. Program outreach ini merupakan anjuran Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS dengan kerjasama Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Daerah Putatan yang bermula pada 7 Mac lepas dan berakhir esok. Sementara itu, program turun padang anjuran pejabat kesihatan kawasan PKK Kota Kinabalu dalam memberikan perkhidmatan kesihatan kepada penduduk luar bandar akan diteruskan. Terkini program tersebut telah berlangsung di Kampung Gusung Likas Kota Kinabalu. Hampir 500 kanak-kanak dan dewasa mendapat vaksin melalui program imunisasi COVID-19 kanak-kanak PIC Kids dan dos penggalak bagi dewasa. Kita menyasarkan kanak-kanak uh, yang belum mendapatkan vaksin dos 1, uh, remaja yang belum mendapatkan dos 1 atau dos 2 dan juga golongan dewasa yang masih belum mendapatkan dos penggalak. Alhamdulillah program ini membantulah, membantu membantu. Uh, penduduk kampung terutamanya sekitar Kampung Gusung ni. Saya harap penduduk aa, kampung boleh datang. Aa, jangan, jangan takut, ha, semoga vaksin ni aa, dapat membantu aa, apa ni dapat dapat menguatkan imun badan kita dan semoga menjadi asbablah penurunan kes aa, di Sabah ni. Sebanyak 31.1% daripada 59200 kanak-kanak layak divaksin dalam kawasan Kota Kinabalu telah menerima vaksin. Manakala bagi penerima dos penggalak melibatkan sebanyak 46.1% atau 227500 orang. Masih mengenai outreach vaksinasi. Golongan kurang upaya OKU antara yang menerima manfaat dalam program lawatan dan vaksinasi Hospital Duchess of Kent Sandakan. Program tersebut turut memberikan vaksinasi kepada pesakit yang terlantar di rumah serta warga emas. Pegawai Pejabat Kesihatan Sandakan Dr. Johari Awang Besar berkata, usaha ini memudahkan golongan terlibat tanpa perlu ke hospital di samping memperkasa kempen suntikan dos penggalak untuk golongan berisiko. Mereka yang, yang memerlukan datang ke rumah ini bukan setakat orang yang tidak boleh bergerak, yang ada halangan macam guna kursi roda, yang stroke dan sebagainya. Juga mereka yang OKU, okay eh, orang kurang payah juga kita akan beri perhatian yang memudahkan untuk diberi vaksin di rumah mereka. Seramai 48 orang mendapat vaksin penggalak menerusi lawatan kawasan Simsim, -Sim Grandview, Batu Satu Setengah dan Seri Taman. Setakat ini, daerah sandakan mencatat 24.73% pengambilan dos penggalak dan mencapai 60% dos lengkap secara keseluruhan. Baik, berita sukan bowling. Persatuan Tempin Bowling Negeri Sabah mahu memberi peluang lebih ramai belia agar dapat mewakili negeri ini menerusi kejohanan yang dianjurkan sama ada dalam atau luar negara. Presidennya Rozaini Syam Talib berkata pelbagai usaha kini dilaksanakan dalam mencungkil bakat ataupun memberikan pendedahan kepada belia di negeri ini. Menurut Rozaini, pemain yang pernah mewakili Sabah juga seharusnya tidak leka, sebaliknya perlu mengekalkan kecemerlangan dalam setiap kejohanan yang disertai atau diambil alih atlet lain. Harapan daripada saya sebagai Presiden Tepin Bowling untuk mewakili semua, semoga persatuan Tepin Bowling ini dapat bekerjasama bukan dari setakat daripada MSN Negeri, daripada parents dan juga kepada uh, bersama dengan MTBC lah Malaysian Tenpin Bowling di mana bila kita dapat kerjasama ni kita dapat mengatur program untuk melahirkan atlet yang bertaraf antarabangsa untuk rekod sabah muncul Johan keseluruhan kategori perempuan menerusi kejohanan tempin bowling interstate championship kali ke-33 dan Malaysia Close kali ke-44 yang berlangsung di Sunway Megalands, Petaling Jaya, Selangor yang berakhir 12 Mac lalu. Kami sangat gembira atas kemenangan ini dan kami ingin mengucapkan terima kasih kepada coaches, pihak persatuan dan ibu bapa atas atas pertolongan Dorak. Target kami adalah emas. Perasaan saya memang amat-amat gembira memandangkan inilah kali kali terakhir saya akan mau pilih Sabah ke kejuangan yang besar lah. Terima kasih kepada coach-coach sama ibu bapa punya support. Saya harap dapat membaikikan lagi dalam next tournament lah. Okay, apa target uh, next tournament? Uh, kalau boleh dapat emas lah. Persatuan akan mengadakan Kejohanan Boling Terbuka Sabah yang akan bermula pada 2 Jun depan dijangka bakal disertai peserta seluruh negara selain beberapa negara luar seperti Vietnam, Brunei dan Filipina. Baik saudara, sekian paparan dari Negeri Di Bawah Bayu bersama saya Rita Alusius Malik. Keluarga Malaysia, lengkapkan vaksinasi anda dan keluarga. Berita seterusnya kembali bersama saya. Silakan. Terima kasih Rita. Titian Semen Perkampungan Air Kampung Patau-Patau 2 -Patau sejauh 13.5 meter berjaya disiapkan. Projek bernilai RM18,000 itu hasil kerjasama syarikat swasta penerusi tanggungjawab sosial korporat CSR Megah Port Management MPM. Pengurusi Perbadanan Labuan, Datuk Sri Amir Husin berkata naik taraf titian itu adalah usaha membantu penduduk kampung dan warga emas yang terlibat. Kita sebagai penjawat awam ataupun sebagai badan berkanun mahu melihat banyak lagi syarikat-syarikat agar lebih terlibat dengan program-program CSR dan membantu kepada penduduk-penduduk labuan yang memerlukan beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melakukan tinjauan di tapak projek seterusnya melakukan simbolik penyerahan projek siap jelasnya program sedemikian perlu diteruskan lebih-lebih lagi dengan penglibatan serta kerjasama antara kerajaan dan badan korporat menyasarkan golongan yang kurang bernasib baik serta terkesan akibat pandemik Covid-19 80 aduan pengguna direkodkan Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ewal Pengguna KPDN HEP Labuan tahun lalu. 70% daripadanya membabitkan kes penipuan transaksi dalam talian. Pengarahnya Junaidah Armain berkata kebanyakan pengguna yang mengemukakan aduan adalah mereka yang berumur 50 tahun ke bawah itulah pada tahun ini kita apa menitik beratkan mengenai dengan digitalisasi pengguna supaya pengguna dapat menggunakan transaksi atas talian ini secara selamat dan tidak dimanipulasi oleh pihak yang tidak sepatutnya Beliau menyatakan demikian selepas pelancaran Hari Pengguna Kebangsaan Peringkat Labuan yang disempurnakan Pengurusi Perbanan Labuan Datuk Seri Amir Husin. Datuk Seri Amir berkata konsep digitalisasi pengguna perlu diterap dalam kalangan masyarakat seiring perkembangan semasa teknologi maklumat untuk memudahkan urusan. Pada zaman sekarang, terlalu banyak transaksi melalui digital dan penghantaran melalui uh, Grab dan uh, ada medium lah maksud saya kan dan dapat kita pastikan bahawasanya sentuhan dapat berkurangan dan tapi kualiti dan servisus bertambah baik. Polis Diraja Malaysia PDRM akan menambah bilangan anggota dan pegawai di pintu-pintu sempadan bagi memastikan kelancaran kemasukan pelancong bermula 1 April nanti. Pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Bukit Aman, Datuk Aidi Ismail berkata, ia bagi memastikan garis panduan kemasukan pengembara ke Malaysia dipatuhi. Uh, JBJKK akan setiasa uh, berkongsi berkolaborasi dengan lain-lain jabatan lah, untuk memastikan uh, apa nama pelaksanaan uh, uh, SOP ini dapat dilaksanakan eh. Lah. Lah dengan uh, bantuan daripada pihak uh, agensi agensi pengalaman sendiri iaitu jabatan-jabatan uh, siasatan jalan-jalan untuk uh, maupun pihak PGA sendiri Untuk musim pun Malaysia? Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis istiadat tamat latihan dan penyampaian sijil pelantikan inspektor kor sukses di Universiti Tun Hussein On Malaysia Batu Pahat Johor. Seramai 102 pelatih UTHM dan UTM menerima sijil tamat latihan. Beliau turut mengalu-alukan lebih ramai pelajar universiti menyertai kor sukses kerana akan diberi keutamaan menyertai PDRM sebagai inspektor percubaan. Seramai 2,400 atlet Johor dijangka menyertai kejohanan sirkuit remaja negeri berkenaan bagi tahun 2022 yang akan bermula 25 Mac hingga Ogos depan. Kejohanan itu akan diadakan dalam tiga siri melibatkan sukan pembangunan berprestasi tinggi seperti memanah, pencak silat, wushu, kanu dan petong. Timbalan Setiausaha Kerajaan Johor, Sukan, Belia dan Sukarelawan, On Jaabar berkata, atlet yang berpotensi tinggi dan berbakat sepanjang sirkuit tersebut bakal diserap ke dalam program pelapis platinum atau titanium sukma. Penyertaan kejohanan ini terbuka kepada atlet-atlet pembangunan bakat terutama program Gol Johor dan atlet-atlet yang terdapat di semua daerah di dalam Johor sama ada di bawah MSSD atau kelab-kelab di daerah yang berumur eh 16 tahun ke bawah. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Johor Bahru, sirkuit remaja Johor diadakan dengan tujuan memperkasakan peranan dan hala tuju Majlis Sukan Negeri tersebut dalam melahirkan lebih ramai atlet, pelapis dan penggerak-penggerak sukan di semua daerah. selesaikan masalah Covid-19 dan pulihkan ekonomi terlebih dahulu demikian saranan ahli parlimen Panang Rengas, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz berhubung gesaan segelintir pihak yang mahu pilihan raya umum ke-15 segera dilaksanakan jadi tidak ada tekanan so untuk mengadakan uh, uh, PRU ni sebab masalah ekonomi belum selesai masalah Covid belum selesai jadi tak berbangkitlah soal nak uh, diadakan PRU dan tidak mendesak. Sebab itu bagi saya berhati-hati sedikit dalam soal ini. Beliau memaklumkannya kepada RTM di Parlimen. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini memaklumkan PRU15 hanya akan diadakan setelah persediaan penuh selesai dilakukan. Penelitian menyeluruh mengambil kira pandangan pelbagai pihak perlu dilaksana terlebih dahulu sebelum keputusan membubarkan Parlimen dapat dimuktamadkan. Kita merancang, Tuhan menentukan. Walaupun pahit diterima, namun apa yang dilakukan sedikit sebanyak jadi pengubat rindu. Itu yang berlaku kepada graduan sarjana muda pengurusan teknologi Universiti Utara Malaysia, UUM, Muhammad Hamzman Muhammad Saimi, 26 tahun, yang menghadiri konvokasi ke-33 Universiti Utara Malaysia, UUM, pagi tadi, membawa bersama gambar alayarham bapanya. Bapanya Muhammad Saimi meninggal dunia pada 16 Januari 2021 tidak sempat menyaksikan konvokasyon anak sulungnya itu. Muhammad Hamzan yang ditemani ibunya Mazlina Cik Ismail, 46 tahun berkata, Walaupun bapanya berhasrat untuk melihat anaknya di pentas convocation, namun akibat COVID-19, dia hanya menerima ijazahnya melalui pos. Namun selepas UUM memaklumkan majlis convocation ke-33 akan diadakan pada 13 hingga 19 Mac tahun ini, hatinya terdetik untuk mencetak dan membawa gambar Allahyarham bapanya bersama. Alhamdulillah uh, memang uh, pakai postman dan terkejut um, time tu apa ni postman hantar dah agak lah, memang transkrip saya sebab <laughs> tengok address daripada UMN kan. Um, lepas tu time tu arwah ayah masih ada lagi dan dia memang semangat nak datang sini sekali dengan saya. Selepas ada seminggu dua tu dia dah tak ada rasa tergilakan sikit. Sebab masa, uh, masa dapat jubah tu rasa macam happy sangat-sangat sebab dia Uh, antara individu yang beria sangat nak tengok saya konggu. Tapi, ya, dah tak ada kan. Kita kena teredor. Gambar tu? Ya, uh, ini gambar pasal wayah. Kena yang bawa ni? Uh, saya beri sebab nak rasa dia ada sekali dengan saya. Uh, arwah memang rapat sangat dengan Jam. Uh, sebab dia anak yang pertama, anak yang sulung. Jadi dia yang banyak beri inspirasi pada jangan supaya berjaya, belajar rajin-rajin, jaga adik-adik semua semua. Bila dia dah tak ada ni memang kami terasa sangat kehilangan dia. Naik Jansala UUM, Prof. Dr. Haim Hilman Abdullah turut bertemu dan memberi kata-kata semangat kepada Muhammad Hamzan. Berita Wilayah 17 Mac 2022 berakhir di sini dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.